KPM Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh anak-anak murid. Baik Jadi pada hari uh -huh. ini ustazah nak melantik uh, ketua kelas, penolong dan seterusnya. Sebab ustazah rasa kelas kita ni masih belum ada ketua kelas. Oh. Jadi agak susahlah untuk guru ustazah sebagai guru kelas untuk memaklumkan apa-apa info daripada pihak sekolah. Uh -huh. Jadi boleh tak Syafika, tolong ustazah untuk memberi cadangan siapa yang layak untuk kita lantik sebagai ketua kelas. Hmm, kalau saya tengokkan Ustazah, saya rasa Afika kot usazah. Yeah. Saya nampak dia bagus mm -hmm. rajin, berkepimpinan pula tu. Okey, ha. kalau macam tu usazah mm -hmm. rasa kita kena undi dulu. Ah, berapa orang yang uh, menyokong Afika untuk dilantik sebagai ketua kelas, sila angkat tangan. Ustazah nak kira. Hmm, okey, berapa ah. semua? Ustazah macam 20 lebih je Ustazah. 20 sahaja. campur Ustazah, oh. campur Afika ah, 21. 21. Okey, jadilah rasanya majoriti bersetuju untuk uh, melantik Afika sebagai ketua kelas. Seju -seju, okay, okay. Setuju, setuju Ustazah. Okey, setuju. Assalamualaikum dan salam sejahtera kepada semua penonton Didik TV KPM. Anda bersama dengan saya Syafiqah Hanafiah dalam slot menengah atas pada hari ini. Menariknya hari ini kita nak belajar mata pelajaran tasawur Islam untuk murid-murid tingkatan 5 dengan topik kita pengamalan tadbir urus Islam dalam kehidupan dan semestinya bersama dengan kita pada saat ini Ustazah Nur Azlin Bakar daripada Sekolah Menengah Kebangsaan Serendah Hulu Selangor. Selangor. Assalamualaikum Ustazah. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Apa khabar Syafiqah? Kau baik Ustazah. Ustazah apa khabar hari ini? Alhamdulillah. Alhamdulillah, bichair. Alhamdulillah bichair. Jadi Ustazah bukan kita berdua sahaja. Tak lupa kepada guru-juru bahasa isyarat kita. Cikgu Muhammad Nazri Husin. Daripada Sekolah Menengah Kebangsaan Pendidikan Khas. Persekutuan Tanjung Bunga Pulau Pinang. Apa khabar Cikgu? Baik, terima kasih. Cikgu kerana bersama dengan kami pada hari ini. Jadi Ustazah, apa kaitan gimmick tadi dengan topik kita pada hari ini? Okey, baiklah. Syafiqah dan anak murid sekalian, uh -huh. gimmick sebentar tadi adalah berkaitan dengan tajuk kita pada hari ini, iaitu pelajaran yang kelima pengamalan tadbir urus Islam dalam organisasi. Uh -huh. Baik, baik Ustazah. Okey, Ustazah teruskan. Uh -huh. Okey, jadi. Apabila kita nak melantik seorang ketua, pentadbir ataupun pengurus, kita mestilah dahulu terlebih dahulu mengetahui etika takbir urus Islam bagi seseorang ketua. Baik, etika takbir urus Islam merujuk kepada panduan Islam bagi individu yang diberikan amanah untuk mentadbir dan mengurus sesebuah organisasi. Jadi bila kita sebut organisasi, organisasi ini dia berada dalam mungkin di pejabat, hmm. mungkin di sekolah dan juga berlaku dalam kehidupan kita dalam keluarga kita. Jadi sebagai seorang ketua keluarga, organisasi itulah yang kita perlukan untuk memimpin keluarga masing-masing. Kalau di sekolah contohnya, organisasi yang ada mungkin kita boleh andaikan cara kita nak melantik pengerusi persatuan uh -huh. agama Islam ataupun kita nak melantik ketua murid dan sebagainya. Jadi apabila setiap Muslim mempunyai penghayatan yang tinggi terhadap konsep etika, ...maka akan menjadi teras kepada kejayaan pengurusan dan pentadbiran... ...sesebuah organisasi, masyarakat ataupun negara. Mm -hmm. Baiklah. Okey, so saya teruskan kepada ciri-ciri pentadbir dan pengurus dalam Islam. Baik, ciri yang pertama adalah accountability. Jadi Syafiqah, kenapa perlunya sifat accountability ini dalam kehidupan... Okay. Ha, jadi jawapannya adalah kerana tidak berlaku pembaziran dalam sumber keuangan, tenaga kerja dan juga masa. Baik ciri yang kedua pula adalah amanah. Okey, jadi apa pentingnya amanah dalam kehidupan kita? Okey, pentingnya amanah supaya mendapat kepercayaan orang ramai agar tidak berlaku penyalahgunaan kuasa. Jadi bila sebut amanah ini, ini adalah satu tugas dan tanggungjawab yang sangat besar kepada seorang ketua. Baik, manakala ciri yang ketiga adalah ketelusan iaitu bersifat terbuka dalam menyalurkan segala maklumat. Jadi sekiranya dikehendaki kita memberikan apa-apa info berkaitan dengan organisasi kita, jadi kita perlu memberikan maklumat tersebut secara telus. Dan yang keempat pula adalah efektif bermaksud setiap tindakan yang dilaksanakan akan memberikan kesan yang baik kepada semua. Baik. Ada lagi ciri yang seterusnya. Uh -huh. Okey, ciri yang seterusnya adalah integriti. Baik, apakah itu integriti? Okey, jadi seseorang dapat menjalankan tugas dengan penuh tanggungjawab dan tidak menggunakan kedudukan untuk kepentingan sendiri. Maksudnya apabila kita buat sesuatu, kita mesti buat dengan penuh rasa betapa kita sangat bertanggungjawab terhadap tugasan yang diberikan tadi. Baik, yang keenam iaitu efisien efisien dan konsisten dalam menghasilkan impak yang cemerlang. Jadi sifat efisien yang berterusan akan menghasilkan satu kesan yang sangat cemerlang dalam sesebuah organisasi. Baik, yang ketujuh pula adalah pelaksanaan amar makruf dan nahi mungkar. Jadi setiap daripada kita perlu membudayakan nilai murni dalam mentadbir urus. Dan manakala yang ke-8 pula adalah secara sistematik iaitu membuat perancangan dan pemantauan yang berterusan terhadap organisasi dan juga kepada sesiapa yang berada di bawah kita. Okey, jadi Syafiqah, Ustazah dah terangkan berkenaan dengan Ciri-ciri uh, takbir urus, uh -huh. jadi Ustazah nak minta Syafiqah kalau boleh, uh -huh. uh, Syafiqah tolong senaraikan semula ciri-ciri yang Ustazah sebutkan tadi. Senaraikan sahajakah Ayat, atau saya kena... Senaraikan dan mungkin boleh tampal di papan Aa, yang Ustazah sediakan. Okey, okay, okay, boleh-boleh ha, Ustazah. Kita uji minda. Ha, tadi saya dengar ada lapan Ustazah. Betul Ustazah? Silakan. Ah, Pentadbir dalam lagi. Islam. Okey, yang pertama saya letak ketelusan. Okey, saya okay. ha, letak dulu. Nanti okay. kita semak bersama-sama. Okey, boleh-boleh Ustazah. Saya letak dulu. Yang kedua adalah amanah. Pasti Ustazah, seorang pemimpin kena, kena menjadi seorang yang amanah Ustazah ya, kan? Ya, betul. Jujur. Okey, yang ketiga adalah efisien dan juga efektif. Betul saya? Okey, okay, tak kita apa. Oh, jawapan dia. Okey. <laughs> kejap saya kerja. Ya. Okey, yang seterusnya adalah accountability. Mhm. Uh -huh. Okey. Yang seterusnya adalah amar makruf nahi mungkar. Okey. Yang seterusnya adalah integrity. Mhm. Uh -huh. Dan yang terakhir saya letakkan adalah sistematik. Okey, yang ini adalah 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 okay. Ustazah. Jadi Aha. berdasarkan kepada uh, jawapan Syafiqah, mm -hmm. Ustazah rasa kita semak dulu jawapan Syafiqah. Baik, baik, boleh baik. Ustazah. Okey, apakah jawapannya? Okey, jadi aktiviti yang Syafiqah buat tadi kita sebut sebagai aktiviti post it notes. Ah, oh. uh, ini pun salah satu cara untuk memudahkan Syafiqah untuk mengingat perkara-perkara yang uh, kita sebutkan tadi. Baik, jadi Ustazah sebut balik. So jawapan ni kita semak. Yang pertama adalah accountability. Ada tak Syafiqah? Ada saya ni. Okey, ha. ada. Bagus. Baik. Uh, yang kedua, efficient dan efektif. Ah, uh, kat mana tu nak cari tu? Ya ni Ustazah. Okay. Efisien dan efektif. Ada. Mm -hmm. Baik, kemudian yang ketiga, sistematik. Sistematik. Saya so, tak nampak pun. Mesti bersistem okay. lah pengurusan kan. Okey, ada sistematik secara tersusun. Baik, yang keempat, amanah. Ada tak? Amanah pasti ada sesuatu Kenapa dia? Okey, cantik. Amanah, Amanah. sangat Amanah. perlu ya. Uh -huh. Baik. Kemudian yang kelima ketelusan. Ketelusan. Telus atau tidak? Ya, ketelusan telus. Ketelusan ni macam jujur saja. Uh, jujur, macam? bercakap benar. Ah, uh -huh. uh, menyalurkan maklumat secara telus. Uh -huh. Kalau diminta sesuatu maklumat, kita nyatakan dengan betul dan tepat tanpa Baik. berselindung. Baik. Faham? Uh -huh. Baik. Uh -huh. Yang keenam, amar makruf dan nahi mungkar. Amal, Ma'aruf ni mungkin ah, Okey, yang atas kain ni. Ah, ada tak? Okey, okay. Alhamdulillah okay. ada. Baik, kemudian yang ketujuh, integriti. Integriti pun ada sahaja yang ni. Okey, ada. Dan yang terakhir adalah. Uh, cukup dah tujuh? Cukup dah. Okey oh, okay, cukup dah. Okey jadi alhamdulillah. Alhamdulillah Shafiqah dapat mengingat ketujuh-tujuh ciri yang ustazah sebutkan tadi. Saya ada jadi, ganjaran ke ustazah? Ada ganjarannya. <laughs> uh -huh. Okey jadi Syafiqah boleh ambil satu bintang di situ. Uh, ambil satu bintang. Saya letak di sini Ustazah. Ya? Okey. Okey, terima kasih ustazah. Jadi tahniah hmm. kerana dapat mengingat ketujuh-tujuh ciri yang Ustazah sebutkan tadi. Baik Ustazah, itulah antara yang kita belajar pada segmen yang pertama ini berkenaan dengan lapan ciri-ciri pengurus dan pentadbir yang bagus dalam Islam yang pastinya boleh menghasilkan satu organisasi yang bagus dan berkualiti. Jadi sekarang ni kita bagi peluang untuk kita berehat seketika. Kita kembali selepas ini di Direct TV KPM. KPM. Baik, anda bersama dengan kami pada saat ini dalam Didik TV KPM slot menengah atas dan hari ini kita belajar mata pelajaran Tasawur Islam untuk murid-murid tingkatan 5 dengan topik kita Pengamalan Tadbir Urus Islam dalam Kehidupan. Jadi ustazah, ya. untuk segmen kali ini apa yang kita nak kita nak belajar? Okey, Silakan Syafika ustazah uh -huh. teruskan. Okay, iaitu ciri-ciri ketua dalam sesebuah organisasi menurut Islam. Okay, jadi tadi berdasarkan kepada uh, lantikan ketua mm -hmm. kelas tadi yeah. sekarang kita nak kenal pasti apa ciri-ciri yang ada pada seorang ketua baik jadi ciri yang pertama adalah melaksanakan tugasan bersumberkan al-Quran dan hadis Okay, kerana kita tahu al-Quran dan hadis merupakan sumber yang utama dalam kehidupan kita jadi kita perlu merujuk kepada sumber ini tanpa membelakangkan kedua-duanya mm -hmm. baik yang kedua mengamalkan konsep syura dalam pentadbiran baik syafiqah tahu tak apa itu syura kalau yang saya faham ustazah syura ini adalah mesyuarat okay. antara ketua dan okay. juga orang-orang di bawahnya baiklah Aa, Jadi betul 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 sangat iaitu syura ni telah dilaksanakan pada zaman Rasulullah dan pada pada zaman para sahabat mm -hmm. di mana syura ni kalau kita tak buat syura kita tidak akan dapat satu kata putus. Hmm. Ah kita buat jawapan, kita buat keputusan secara seorang-seorang. Hmm. Ah jadi bila kita buat keputusan secara individu, secara bersendirian, matlamat yang kita nak tu tidak akan tercapai. Hmm. Dan mungkin pandangan orang lain pun ada yang lebih baik kan ya, Ustazah? kan? Betul. Hmm. Ah okay. jadi perlunya kepada mesyuarat. mesyuarat. Baik, yang ketiga, melaksanakan keadilan untuk semua pihak. Jadi adil itu penting. Kalau kita jadi ketua kelas kita perlu adil kepada murid-murid uh, yang berada di dalam kelas kita. Baik yang keempat, memastikan hak kebebasan kepada setiap individu agar terpelihara mengikut panduan syarak. Uh, jadi hak kebebasan yang ada pada setiap individu. Saya bagi contoh kalau dalam kelas kebebasan apa yang diberikan kepada anak murid? Uh, contohnya apa? kebebasan untuk berkawan dengan sesiapa sahaja. Jadi kita tidak boleh uh, katakan kalau Menekat. kumpulan A disekat daripada berkawan dengan kumpulan B. Hmm. Tidak, itu kalau kita uh, melarang maksudnya kita menyekat hak kebebasan mereka hmm. di dalam kelas. Baik, yang kelima, mengeratkan ukhwah dalam pengurusan berteraskan nilai akhlak jadi Syafika dalam uh -huh. Islam betapa cantiknya akhlak yang diajarkan oleh Rasulullah sallallahu uh alaihi wasallam daripada sekecil-kecil perkara sehinggalah perkara yang besar kita masih lagi mengutamakan akhlak mahmuda. Ah uh -huh. jadi kalau dalam kelas banyak contoh-contoh akhlak mahmuda yang kita boleh ah uh, contohi. Uh -huh. selain daripada ukhuwah Islamiah, apa lagi perkara uh, nilai akhlak mulia yang kita lakukan dalam kelas? Dalam kelas saya, waktu ha. saya dalam kelas, saya dengar cakap cikgu, saya tolong kawan-kawan, saya bantulah kawan saya. Ya. Yeah. Lah. Okey, jadi kita hidup dalam kelas perlu mm -hmm. adanya satu semangat ukhuwah uh Islamiah. Mm -hmm. Baik, walaupun dalam kelas kita tu ada rakan-rakan yang bukan beragama mm -hmm. Islam. Ha, jadi di sinilah kita nak tonjolkan betapa cantik, betapa eloknya akhlak didikan Islam kepada umat-umatnya. Dan yang keenam adalah mematuhi dan menghormati peraturan dan undang-undang yang telah ditetapkan dalam sesebuah organisasi. Baik cuba kita bayangkan, andai kata satu organisasi itu ada undang-undang tetapi tidak diikuti. Apa hmm. akan jadi dalam kelas tersebut? Saya rasa akan jadi huru-hara ya, ustazah. Ya betul. Hei. Kelas tapi tidak ada ketua kelas. Oh. Ha. Ha huru-hara oh. jadinya. Yelah, Siapa pula yang nak nah, membantu betul? ustazah menguruskan kelas 5 Ibnu Sina tadi? <laughs> Ha, betul, jadi betul. betapa pentingnya menghormati dan mematuhi peraturan yang telah digariskan dalam sesebuah organisasi. Mm -hmm. Okey, baiklah. Dan yang seterusnya, Shafika nampak tak ada gambar yang uh, ustazah pamerkan ni? Mm -hmm. nampak nampak ustazah. Okey, jadi ada empat gambar di situ. Uh -huh. Jadi kita nak cuba menganalisis berdasarkan gambar ini apakah uh, yang berlaku supaya kita boleh merealisasikan tadbir urus Islam dalam kehidupan. Mm -hmm. Okey, perhatikan pada gambar yang pertama. Baik, apa yang Syafiqah nampak? Okey, kalau yang Syafiqah nampak di situ ada macam mesyuarat yang dijalankan. Okay. Betul ke, Ustazah? Okey, jadi oh, pada gambar yang pertama uh. ini hanya sebagai clue ya mm -hmm. kepada Syafiqa. Syafiqa yeah. nampak beberapa orang sedang mengadakan satu mesyuarat. Mm -hmm. Okey, baik. Jadi apa kepentingan mesyuarat kepada organisasi tersebut? Kepentingan mesyuarat untuk organisasi tersebut adalah ya. untuk menghasilkan keputusan yang terbaik. Ya, ah. betul. Jadi pentingnya mesyuarat uh -huh. untuk mendapat satu keputusan yang uh, boleh pakai secara bersama. Uh -huh. Baiklah, kemudian kita tengok pula gambar yang kedua. Uh -huh. Apakah yang dilakukan oleh sekumpulan pekerja itu? Uh kalau ikutkan fasal saya, orang tengah buat kerja tengah buat kerja ah, tengah jalan kerja okey buat kerja itu secara macam mana ini clue secara okey clue dia, okay. clue dia ha. saya rasa secara bekerjasama okey ah. secara bekerjasama jadi uh -huh. kerjasama sangat diperlukan apabila kita sedang merealisasikan satu takbir urus dalam organisasi uh -huh. pentingnya semangat tolong-menolong saling bantu-membantu dalam melaksanakan sesuatu tugasan. Baiklah, gambar yang ketiga ada bangunan pula tu. Bangunan apa tu Syafika? Saya rasa inilah bangunan untuk organisasi tersebut. Betul ke ya. Ustazah? Okey, bangunan <laughs> untuk organisasi tersebut. Untuk pengurusanlah okay. dan sebagainya. Okey, kalau Ustazah bagi clue nya di sini. Oh, kebajikan. Ha. Untuk uh, untuk menguruskan kebajikan pekerja-pekerja. Uh, okay. uh, jadi seorang ketua uh -huh. perlu menguruskan kebajikan ahli-ahli uh, yang berada di bawah tanggungjawabnya. Mm -hmm. Baik, jadi uh, mungkin kita boleh andaikan dari segi kebajikan, mungkin hospital menyediakan oh. uh, rawatan kesihatan Aha. Aha. kepada pekerja ataupun kita menyediakan bantuan-bantuan lain jika diperlukan oleh pekerja-pekerja uh, di bawah kita. Baik, faham. Baik, kemudian mm -hmm. pada gambar yang keempat pula, gambar apa pula tu? Okey saya rasa mereka ni rasa gembira Ustazah. dapat penghargaan ke dapat okay, hadiah Ustazah? Mereka sangat gembira. Okey clue nya betul adalah penghargaan. Uh -huh. Baik jadi sebagai seorang ketua yang bertanggungjawab uh -huh. jadi kita nak merealisasikan takbir urus Islam dengan cara memberikan penghargaan kepada pekerja-pekerja yang cemerlang dalam pekerjaan mereka. Baik bila sebut penghargaan ia tidak tertakluk semata-mata kepada Uh, memberikan wang semata-mata wang uh -huh. ganjaran, tetapi boleh diberikan dalam bentuk yang lain seperti uh -huh. boleh Syafiqah bantu oh, seperti okey ha. kalau contoh uh, antara penghargaan yang lain ya. mungkin berikan cuti Ustazah? Ya, betul ha. memberikan cuti. ...kemudian kita boleh berikan sijil penghargaan. Uh -huh. Kalau dari segi rawatan, itu adalah antara penghargaan ke Usazah? Rawatan mereka? kita masuk kebajikan. Ah. Ah, penghargaan ini yang boleh mengembirakan dia. Uh -huh. Yang dapat uh, menyebabkan dia bekerja dengan lebih bersungguh-sungguh lagi... Ustazah ...untuk menghasilkan uh -huh. mutu pekerjaan yang lebih baik. Oh, okay. baik. Ah, uh -huh. Jadi, pada keempat-empat gambar tadi Syafiqah telah berjaya... Uh, ...membantu Ustazah untuk uh, menganalisis... Apa yang ada di sebalik gambar tersebut? Mm -hmm. Baik. Baiklah. Okey. Ini adalah tindakan merealisasikan takbir urus Islam dalam organisasi. Jadi tindakan yang pertama berdasarkan gambar adalah mengadakan mesyuarat dalam segala urusan. Mm -hmm. Buatlah berdasarkan kepada wasyawirhum bil amri. Jadi bermesyuaratlah dalam setiap tugasan yang kita nak laksanakan. Baiklah, yang kedua pula adalah menjaga kebajikan setiap pekerja. Jadi menjaga kebajikan tadi Ustazah ada sebut sama ada menyediakan memberikan mereka sesi rawatan ataupun memberikan bantuan-bantuan lain yang diperlukan. Hmm. Okay, ya. Ataupun memberikan uh, cuti rehat kepada hmm. mereka, ataupun menghantar mereka ke pusat-pusat rawatan. Baik, kemudian memberi kerjasama dalam menyelesaikan tugasan. Jadi adalah wajib untuk setiap ahli dan juga ketua untuk bekerjasama dalam setiap tugasan yang diamanahkan supaya kita dapat melaksanakan tugasan dengan baik dan berkesan. Dan yang keempat pula adalah memberi penghargaan kepada pekerja yang cemerlang. Jadi bentuk-bentuk penghargaan ustazah dah sebutkan tadi. Jadi kita sama-sama boleh memberi penghargaan kepada pekerja-pekerja kita supaya mereka lebih bersemangat untuk bekerja. Okey baiklah ustazah teruskan. Okey berkenaan dengan sifat accountability dalam takbir urus menurut pandangan Islam. Tadi uh -huh. Syafiqah dah jumpa kan perkataan accountability? Betul ustazah? Okey uh -huh. baik jadi kita teruskan. Jadi accountability ialah sifat bertanggungjawab kepada seseorang terhadap sesuatu tindakan keputusan serta bersedia memberikan penjelasan. Ha, jadi tafsiran ini berdasarkan kepada kamus Dewan edisi yang keempat. Baik. Jadi berdasarkan kepada uh, tafsiran accountability ini, ustazah ada sediakan satu peta I think. Uh -huh. Aha. Okay, jadi kita nak mengenal pasti apakah ciri-ciri yang ada di bawah accountability. Uh -huh. ha, baiklah. Jadi boleh tak Syafiqah tolong ustazah untuk mengenal pasti ciri-ciri uh, tersebut. Okey, sifat-sifat yang ada. Bagi saya accountability ini adalah bertanggungjawab. Jadi okay. yang pertama saya letakkan ia adalah sebagai orang yang menjauhi rasuah. Okey? Baik. Yang hmm. kedua saya letakkan uh, pasti kena ada sifat amanah ustazah. Okey. Okey. Uh -huh. Yang ketiga saya letakkan uh, antara ciri-ciri accountability ini adalah adanya dalam diri ini adalah jati diri yang tinggi. Okey. Baik. Yang seterusnya Baik. pastinya seorang ketua ataupun mereka yang berakuntabiliti ini adalah orang yang menepati masa. Uh -huh. Baik. Yang seterusnya adalah mereka yang patuh kepada undang-undang yang ditetapkan dalam sebuah organisasi tersebut dan yang terakhir. Saya rasa lah Ustazah ya. Alhamdulillah mereka okay. yang ikhlas, bekerja. Okey okay, Ustazah. Ah, jadi ada berapa sifat-sifat di bawah accountability itu? Hmm, sifat-sifat yang bagus ini ada dua, empat dan 6. Okay. enam. Enam sifat. Enam sifat mm -hmm. yang disenaraikan oleh Syafiqah. Mm -hmm. Baiklah kita tengok yang pertama jawapannya. Okey, menjauhi rasuah. Ustazah hmm. ada ternampak Syafiqah lekatkan adalah. perkataan menjauhi rasuah. Okey, jadi rasuah adalah haram dalam Islam, uh -huh. jadi hukumnya kita kena jauhi terus daripada hidup kita. Baik. Baik, yang kedua. Jawapannya adalah mempunyai jati diri yang tinggi. Mm -hmm. Baik, jadi sebagai seorang Muslim, kita wajib mempunyai jati diri yang tinggi. Mm -hmm. Kita kena melakukan perkara-perkara yang positif supaya kita uh, boleh melaksanakan tugasan dengan baik. Mm -hmm. Baik, yang ketiga adalah patuh kepada undang-undang. Okey jadi saya rasa sifat patuh kepada undang-undang ini bukan hanya pada murid-murid uh, sekolah bahkan kepada setiap individu mm -hmm. yang bekerja mm -hmm. okey kita ada undang-undang yang perlu kita akur Baik, seterusnya adalah ikhlas. Okey, melakukan sesuatu kerja ikhlas kerana Allah Subhanahu hmm. Wa Ta'ala. Niatkan betul-betul setiap tindakan yang kita lakukan itu mesti berlandaskan keikhlasan kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Jadi kalau dah dilantik sebagai ketua kelas, mm -hmm. ikhlas atau tidak? <laughs> ah, kita kena tajuk Afifah ah, tadi ya, mesti yeah. dia ikhlas. Mm -hmm. Okey, baiklah. Yang seterusnya sifat amanah. Baik, sifat amanah ni adalah satu sifat yang uh, salah satu daripada sifat wajib bagi Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ha, jadi setiap tugasan yang kita laksanakan, kita perlu kepada sifat ikhlas. Ah uh, minta maaf, amanah. perlu kepada sikap uh -huh. amanah. Jadi kalau tidak amanah, tidak ada kepercayaanlah orang kepada kita. Hmm. Ha, jadi Betul orang dah memandang rendah pada kita jika hmm. kita tidak beramanah. Ah. Baiklah. Yang seterusnya adalah menepati masa. Okey kalau di sekolah 7.20 loceng dah akan berbunyi. Okey jadi 7.20 loceng berbunyi jangan pula uh, Syafiqah datang sekolah pukul 7.30. Ah 7.30 tu dah masuk ke kelas untuk mm -hmm. memulakan pelajaran. Jadi mm -hmm. tepati masa seperti mana yang telah ditetapkan dalam sesebuah organisasi. Mm -hmm. Baiklah jadi berdasarkan kepada mm -hmm. uh, sifat accountability yang telah di uh, tampalkan tadi, Ustazah hmm. percaya Syafiqah uh, sangat cemerlang uh, menjawab soalan ustazah pada hari ini. Jadi ganjaran berapa tu? jadi ustazah nak bagi ganjaran. Syafiqah boleh pilih. Bintang yang ada tu Syafiqah nak bagi bintang warna apa uh, nak warna apa? Biru oh, ataupun kuning. ada dua kan? Aa, ada dua oh. pilihan. Ustazah lah bagi. Aa, usazah jadi ambil ustazah bagi warna kuning pula. Oh, ha, kuning sebab Saya dah ambil biru kan? Oh warna biru. Okey. Okay. Alhamdulillah terima kasih ustazah. Alhamdulillah. Saya rasa murid okay. mula kat rumah pun pasti insya-Allah dapat faham apakah ciri-ciri accountability dalam sesebuah organisasi. Okey, baik. Ustazah dah. nak tanya apa lagi ke soalan untuk saya? Hmm. Boleh tak ustazah nak tanya tentang sifat jati diri tu? Jati diri? Oh, boleh oh. tak bagi contoh? Oh, sifat jati diri? Ha. Jati diri yang tinggi. Ha. Jati diri yang tinggi ini mungkinkah ia berkait berkaitan dengan seseorang yang ada prinsip ustazah. Okey. Ah ha, maksudnya kalau contoh dia dah tahu tentang satu perkara tu, uh -huh. ha, dia tahu oh ni salah. Jadi dia perlu tahu oh ni perkara yang salah dia perlu elakkan. Ah okay. ha, kalau tahu perkara tu benar dan dia kena uh -huh. buat, dia perlu laksanakanlah. Okey. Ha, Jadi ha, kalau jati ini. diri dalam kelas sebagai ketua kelas, sebagai ketua kelas contoh kalau contoh diberikan tanggungjawab oleh guru yeah. untuk beri pesanan kepada rakan-rakan kan ataupun untuk bagi lah oh cikgu bagi kerja sekolah ni hmm. ha, jadi kena sampaikanlah kepada rakan-rakan okay. sekelas dia ha, dan satu lagi ustazah mm -hmm. nak tambah berkenaan dengan jati diri yang tinggi okay. sebagai seorang murid kita jangan terpengaruh dengan perkara-perkara negatif kerana perkara negatif ini akan menyebabkan kita hilang jati diri mm -hmm. okey Okey, baik. Itu dia antara perkara-perkara yang kita belajar untuk segmen kali ini berkenaan dengan accountability, berkenaan dengan ciri-ciri ketua dalam sesebuah organisasi menurut Islam. Yang tadi saya paling penting ingat tadi, susah, dia kena berlandaskan Al-Quran dan juga uh, Sunnah. Ah, Okey, jadi sekarang ni kita nak berehat seketika. Kita kembali selepas ini dalam Dilek TV KPM. KPM. Ahlan wa sahlan anda sekarang bersama dengan kami dalam Didik TV KPM slot menengah atas dan hari ini kita belajar tentang mata tasawur Islam untuk tingkatan 5 dengan topik kita pengamalan tadbir urus Islam dalam kehidupan. Pastinya banyak yang ingin, yang ingin dikongsikan oleh ustazah. Jadi ustazah untuk segmen kali ini apa yang bakal dikongsikan? Silakan. Syafiqah untuk surat yang seterusnya uh -huh. okey cadangan untuk mengamalkan takbir urus Islam dalam se sebuah organisasi di sekolah okey jadi kita fokuskan kepada di sekolah uh -huh. jadi bagaimana untuk melantik ketua kelas ketua murid pengerusi persatuan ketua PRRS dan sebagainya jadi di sekolah tu kan ada banyak organisasi-organisasi yang lain sama ada dari segi kurikulum ataupun kokurikulum uh -huh. baiklah jadi Sekiranya kita nak melantik seorang ketua kelas, apakah etika yang perlu ada pada seorang ketua kelas? Hmm. Baik, yang pertama melaksanakan tanggungjawab dengan amanah. Okey, amanah ini di mana-mana pun bila kita berbincang mesti ada perkataan amanah. Ha, nak menunjukkan bahawa betapa besarnya amanah itu dalam kehidupan kita. Baik, yang kedua, mendapat kepercayaan untuk melaksanakan tugas. Jadi apabila telah dilantik sebagai ketua kelas, maksudnya orang memberikan kepercayaan yang sepenuhnya kepada kita untuk kita melaksanakan tugasan-tugasan tersebut. Baik, yang ketiga, seorang ketua kelas juga mestilah mewujudkan suasana harmoni dalam kelas. Okay, tidak boleh berlakunya pergaduhan tidak tidak boleh berlakunya suasana huru-hara dalam kelas uh -huh. ketika guru tiada. Jadi itulah etika seorang ketua kelas memastikan kelancaran kelas tersebut. Uh -huh. Dan yang keempat adalah sebagai seorang ketua kelas, dia perlu membantu guru menyampaikan maklumat berkaitan dengan persekolahan. Baik itu di antara etika yang perlu ada pada seorang ketua kelas. Baik yang seterusnya kita nak tengok pula sekiranya dilantik sebagai ketua persatuan agama Islam. Ketua kelak memandang, ketua putri Islam dan sebagainya. Jadi apa etika pada ketua tersebut? Baik, yang pertama, melaksanakan amanah mengelola persatuan. Ha, jadi sebagai seorang ketua yang dilantik, segala urusan tentang persatuan uh -huh. hendaklah diambil berat oleh ketua tersebut. Uh -huh. Baik, yang kedua, memastikan ahli hadir dalam setiap perjumpaan. Okey, andai kata dalam ahli uh, persatuan agama Islam ada uh, 80 orang. Uh -huh. ha, jadi sekiranya ada yang tidak hadir ketua tidak boleh berdiam diri perlu bertanyakan kenapa tak datang kaji masalah tersebut supaya persatuan yang kita adakan itu akan memberikan satu input yang baik kepada semua orang Baik, yang ketiga mewujudkan persefahaman antara ketua dengan anak buah. Ha, jadi ketua tidak boleh meninggi diri, menganggap dia sebagai ketua semata-mata tetapi membelakangkan uh, anak buahnya. Ha, jadi hmm. perlu wujudkan satu persefahaman yang baik, wujud satu suasana yang baik supaya uh, bila pada hari persatuan dijalankan hmm. semua orang akan rasa gembira, hmm. nak datang, nak datang dan seterusnya bagus cinta salah betul tu kan, kan. Ya, ya. baik manakala etika yang keempat adalah memajukan organisasi persatuan jadi hmm. menjadi tanggungjawab seorang ketua untuk merealisasikan aktiviti-aktiviti yang telah dirancang bersama dengan uh, guru penasihat hmm. jadi kalau ketua tak memainkan peranan ustazah rasa uh, segala aktiviti yang dirancang tidak akan berjalan tak terancang tak terurus ataupun ah. tak tersusun. tidak terurus, tidak tersusun. Pentingnya penglibatan seorang ketua bagi sesebuah persatuan di sekolah. Mm -hmm. Baik, manakala yang seterusnya kita ambil contoh seorang ketua keluarga pula. Okey, apa pula etika seorang ketua keluarga? Di antaranya adalah melaksanakan tanggungjawab sebagai ketua keluarga dengan amanah. Baik, kalau Syafiqah perasan, setiap tugasan yang kita lantik tadi, mesti tidak tinggal perkataan amanah. Betul, Aa, betul. Besarnya perkataan amanah itu kepada Kedilapan. diri kita. Hmm. Baik yang kedua taat kepada Allah dan Rasul. Ha, jadi sebagai seorang Muslim, memang kita berkewajipanlah untuk taat kepada Allah dan Rasul. Begitu juga kepada seorang ketua keluarga. Ha, sebab taat dan kepada Allah dan Rasul ini untuk memastikan seluruh ahli keluarga juga taat kepada Allah dan Rasul. Baik yang ketiga seorang ketua keluarga mewujudkan persefahaman antara ahli keluarga. Ha, jadi fungsi seorang ketua keluarga itu, dia akan sama-sama menyemai rasa kasih sayang antara ahli keluarga supaya wujudnya persefahaman secara bersama. Tak adalah seorang masuk pintu depan, seorang lagi masuk pintu belakang. Baik Yang keempat, mendalami ilmu agama dan mengajarkan kepada ahli keluarga. Besar tanggungjawab seorang ketua keluarga. Baiklah Syafiqah rasa, Syafiqah uh -huh. ingat tak kalau apa yang Ustazah sebutkan tadi, jika Ustazah uji Syafiqah semula dengan etika-etika bagi tiga tanggungjawab yang telah uh, kita bincangkan. InsyaAllah Ustazah, insyaAllah kita ah. boleh uh, dapatkanlah apa yang Ustazah kongsikan sebentar tadi berkenaan hmm. dengan etika, tiga perkara hmm. Ustazah, eh? yeah. etika seorang ketua Ketua Kelas, ya. Etika Seorang Ketua Persatuan Agama Islam uh -huh. dan juga Etika Seorang Ketua Keluarga. Okey, ha. baiklah. Jadi Ustazah ada sediakan uh, pasu di situ. Okey, oh, pasu Ustazah ujiz lah. Ustazah nak eh. minta tolong uh -huh. Syafiqah bercucuk tanam lah hari ni. Okey, uh -huh. ha. <laughs> boleh, boleh. boleh Okey, nak menguji uh -huh. sejauh mana. Apa yang Ustazah sebut tadi Syafiqah dapat ingat semula. Uh -huh. Baik. Okey, zina. Ah saya pilih yang mana dulu? Uh, ketua terpulang keluarga lah, dulu. Ataupun nak mulakan dengan yang mana dulu? Keluarga sah boleh sah. Okey, boleh, boleh ah, selayakan. Ketua okay. keluarga dulu. Jadi untuk ketua keluarga, yang pertama sekali perlu mewujudkan persefahaman antara ahli keluarga. Itu yang penting okay. untuk ketua keluarga. Uh -huh. Yang kedua, perlu melaksanakan tanggungjawab sebagai ketua keluarga dengan amanah. Okey. Yes, saya tak lu. Okey, yang ketiga pula mendalami ilmu agama dan mengajarkan kepada ahli keluarganya. Okey. Okay, baik. Okey, yes, saya tak sini. Dan yang keempat, pasti dan penting perkara ini adalah taat kepada Allah dan Rasul. Yeah. Dan insya-Allah dia boleh bimbinglah ahli yeah. keluarga dia. Betul baik. betul Baik, itu yang baik. Betul, ha, kita selesai pasu yang pertama. Nampak Cikgu kata... Nampak, nampak. Okey, ha, okay, okay. saya teruskan. Baik. Ini untuk untuk ketua kelas. Ah, ha, ketua kelas. Ha. Okey, apa ni ketua kelas ni? Ada, Ada yang sedang mendengar ni. Ha. Okey, yang pertama mendapat kepercayaan untuk melaksanakan tugas. Jadi kalau okay. nak jadi ketua kelas ...kenalah dapatkan kepercayaan. Hmm. Orang lantik sebab orang percaya kepada kita. Hmm, betul. Dan yang kedua, perlu mewujudkan suasana yang harmoni dalam kelas. Oh, hmm. Tak adalah pula huru-hara, dia Kes. pun join sekali. Ah, macam tu. Okey. Yang kedua. Yang ketiga, membantu guru untuk menyampaikan maklumat... ...berkaitan dengan sekolah. Okey, Ustazah. Okay, Dan yang keempat adalah melaksanakan tanggungjawab dengan amanah. Ini ada amanah, yang ini pun ada amanahnya. Okey. Baik. Okey, yang terakhir, yang terakhir untuk persatuan Islam. Pengerusi persatuan agama Islam. Baik. Yang pertama, pastinya melaksanakan amanah mengelola persatuan. Yang kedua, mewujudkan persefahaman antara ketua dan juga anak buah. Kita hmm. letakkan. Dan yang ketiga, memastikan ahli hadir dalam setiap perjumpaan. Jangan hmm. seorang-seorang pula. Kan? Ah, tak tercapai matlamat ya, persatuan. Ya, tak tercapai matlamat. Okey, dan yang terakhir sekali memajukan organisasi persatuan. Ah ha, kena majukan ustazah kan? Okey. Pasti ada aktiviti-aktiviti yang dia Betul. buatlah. Okey ustazah, itulah okay. antara tiga jawapan yang saya boleh berikan. Okey. Baiklah. Jadi Aha. berdasarkan kepada semakan ustazah, uh -huh. tepat sekali jawapan Syafiqa. Jadi kena bagi ganjaranlah di atas oh, jawapan tersebut. Ni. So, warna biru okay. ke warna kuning? Ah, so, Ambil warna biru pula. <laughs> warna biru pula? Eh? Ah. Okey, Alhamdulillah. Dapat okay. warna biru. Okey, Terima kasih, Zaza. Okey, baiklah. Okey, okay. okay. So, boleh teruskan, Zaza? Okey, tadi mm -hmm. Tanya, so, teruskan. Baik. Apakah kesan baik melaksanakan takbir urus dalam sistem pentadbiran dan pengurusan Islam dalam organisasi yang kita bincangkan tadi? Mm -hmm. Baik, kesan yang pertama, urusan pentadbiran sesebuah organisasi akan berjalan dengan lancar ok kerana apa kerana kita dah melaksanakan amanah etika dengan sebaik mungkin baik yang kedua dapat menaikkan imej sesebuah organisasi jadi menaikkan imej ni bermaksud mungkin uh, hasil kerja akan semakin meningkat uh, nama baik uh, sesuatu organisasi pun akan uh, bertambah baik dan sebagainya dan kesan baik yang ketiga adalah dapat menyelesaikan sesuatu urusan secara rundingan dan muafakat. Jadi betapa pentingnya apabila kita berunding dan bermuafakat dalam organisasi yang kita pegang sekarang. Jadi apa-apa pun kita kena berbalik kepada takbir urus dalam sistem pentadbiran dan pengurusan Islam. Jika kita tersasar, kita tidak akan tercapailah kebaikan-kebaikan yang kita hajati tadi mm -hmm, mm -hmm. penting ustazah untuk uh, daripada segi tadbir urus Islam tu mm -hmm. sebuah uh, seorang ketua yang bagus insya-Allah dia boleh lahirkan uh, organisasi yang tersusun mm -hmm. dan teratur jadi ustazah okay. nak tambah apa lagi ustazah okey mm -hmm. baiklah ustazah akan teruskan berkenaan dengan soalan perbincangan ha, tadi kita dah buat aktiviti mm -hmm. uh, aktiviti yang menarik kan ada pasu ada tampal-tampal sekarang yeah. kita nak cuba jawab soalan pula Okey, jadi soalan yang pertama, uh, Wafi telah dilantik sebagai ketua murid di sekolahnya. Bagi memastikan dirinya menjadi seorang ketua yang baik, dia selalu memberikan teguran kepada rakan-rakan di sekolah jika mereka datang lewat. Baik, apakah kesan baik daripada perbuatan tersebut? Mm -hmm. uh, jadi kita nak tengok apa kesan baik daripada teguran yang diberikan oleh seorang ketua kepada rakan yang datang lewat. Baik, baik. Jadi berdasarkan kepada peruntukan markah tadi ada enam markah diperuntukkan kepada soalan ini. Uh -huh. Jadi Ustazah cuba berikan jawapan. Kesan daripada teguran tersebut akan menyebabkan rakan-rakannya berasa malu untuk datang lewat ke sekolah. Baik ini adalah isi, okay? Isi yang pertama jadi anak murid boleh dapat satu markah di sini. Uh -huh. Baik, hal ini kerana seorang ketua yang baik akan menegur secara berhemah. Okey, ini adalah uh, huraian yang pertama agar tidak menjatuhkan maruah murid yang datang lewat. Okey, di hadapan murid-murid yang lain. Okey, hal ini akan menyebabkan murid tersebut akan hadir awal ke sekolah. Ha, sebab tadi dah ada teguran. Ha, mm -hmm, jadi betul. bila teguran secara berhemah dia rasa nak berubah, dia akan datang mm -hmm. awal. awal. Baik, seperti yang terkandung dalam peraturan sekolah, ketuntasnya memberi teguran yang baik itu adalah satu etika yang perlu ada pada seorang ketua untuk memastikan orang bawahannya taat kepada peraturan. Jadi ada enam markah Isilah. di sini okey ha, mana markah. Okay. Hmm. Ha, markah telah diperuntukkan jadi jika Syafiqah dan anak, anak murid yang lain dapat jawab sebegini maka insyaallah boleh dapat 6 markah hmm. okey baik baiklah seterusnya apakah tindakan lain yang boleh dilaksanakan bagi merealisasikan takbir urus Islam dalam sesebuah organisasi ah ha, tindakan yang lain pula Okey, tadi kita dah bagi cadangan, mesyuarat, kebajikan dan sebagainya. Sekarang ni cadangan tindakan yang lain pula untuk hmm. kita merealisasikan takbir urus Islam dalam sesebuah organisasi. Jadi, boleh tak Syafiqah bantu Ustazah? Boleh saya cakap? Yang okay. pertama adalah seseorang itu perlu menunjukkan qudwatun hasanah. Okey. Apa okay. qudwatun ah hasanah tu? Qudwatun ah hasanah itu adalah contoh yang baik, okay. akhlak yang baik kepada rakan-rakan okay. di sekeliling. Okay. Yang kedua perlu melantik ketua yang berwibawa. Okey. Ah, ketua yang baguslah Aha. dalam dalam organisasi tersebut okay. yang ketiga perlu menjadi seorang yang melaksanakan amanah yang diberi ya. baik yang seterusnya menjaga disiplinnya okay. dan yang keempat uh, ataupun yang kelima adalah berakhlak baik dan yang terakhir adalah menegur kesalahan secara tertutup dan bukan yang terbuka daripada ah, orang okey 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 itulah hmm. yang kita jumpa dalam soalan tadi menegur hmm. kesalahan secara tertutup okey baiklah Baik, alhamdulillah itulah antara perkara-perkara yang dikongsikan hmm. oleh guru kita berkenaan dengan uh, tindakan ataupun ciri-ciri seorang pengurus ataupun ketua yang baik uh, dan hmm. itu adalah apa yang digaris pandu dalam Islam. Jadi sekarang ni kita nak berehat seketika. Kita kembali selepas ini dalam didik TV KPM. TV KPM Baik, sekarang anda bersama dengan kami dalam slot menengah atas Didik TV KPM dan hari ini kita belajar mata pelajaran Tasawur Islam tingkatan 5 dengan topik kita Pengamalan Tadbir Urus Islam dalam Kehidupan Jadi Ustazah, untuk segmen kali ini apa yang kita nak buat? Okey, tadi kita dah bincang, sekarang ini kita nak jawab soalan pula ah, ah, Boleh Ustazah? Okey, mm -hmm. baik kita terus kepada soalan Berdasarkan kepada firman Allah daripada Surah Al-Anfal yang bermaksud... Wahai orang yang beriman, janganlah kamu mengkhianati amanah Allah dan Rasulnya... Uh -huh. ...serta janganlah kamu mengkhianati amanah-amanah kamu sedang kamu mengetahui salahnya. Baiklah. Jadi berdasarkan firman Allah di atas... Uh -huh. A. Nyatakan dua ciri pentadbir dan pengurus yang baik. Dua markah. Dan soalan yang kedua... Berikan pandangan anda, apakah yang akan terjadi jika manusia mengabaikan larangan tersebut empat markah. Ha, jadi kita nak bincang jawapan bersama-sama, hmm. Boleh Syafika. Okey sudah. Okey baiklah. Ha, jadi ini adalah jawapan kepada soalan yang pertama. Hmm? Jadi apabila Syafika dan anak-anak murid yang lain nak menulis jawapan dalam kertas jawapan peperiksaan, perlu dimulakan dengan kepala jawapan. Okey, soalan dia nyatakan dua ciri pentadbir dan pengurus yang baik. Jadi, kamu perlu mulakan dengan kepala jawapan iaitu dua ciri pentadbir dan pengurus yang baik titik dua bertindih iaitu yang pertama beriman kepada Allah, menjalankan amanah yang diberi. Okey, baik. Uh, seterusnya Okey, soalan B pula jawapannya adalah berikan pandangan anda, apakah yang akan terjadi jika manusia mengabaikan larangan tersebut? Okey, jadi jawapannya empat markah. Okey, manusia yang mengkhianati amanah akan menyebabkan sesebuah organisasi rosak binasa. Okey, ini adalah isi. Kerana tiada sifat tanggungjawab dalam melaksanakan tugasan. Okey, ini adalah huraian. Perkara ini menjadikan umat Islam tidak dipercayai oleh bangsa yang lain. Okey, ini adalah huraian lengkap. So, dah dapat markah yang ke tiga. Mm -hmm. Baik, kesimpulannya, umat Islam perlulah mematuhi etika takbir urus Islam agar dapat melaksanakan pengurusan dengan baik. Jadi, jawab dalam satu perenggan. Mm. Okey, jadi dapat markah empat per empat. Okey, yang seterusnya... Okey. Anas telah dilantik sebagai pengerusi persatuan agama Islam di sekolahnya. Soalannya, Apakah tindakan yang perlu dilakukan oleh beliau sekiranya terdapat ahli yang sering tidak hadir ke sesi perjumpaan persatuan? Baik, soalan yang kedua. Pada pandangan anda, apakah implikasi yang akan berlaku sekiranya Anas mengabaikan tanggungjawabnya? Baik. Boleh tak Syafiqah tolong jawab soalan yang pertama? Soalan yang pertama, apakah yeah. tindakan yang perlu dilakukan oleh beliau sekiranya terdapat ahli yang sering tidak hadir ke sesi perjumpaan persatuan? Baik. Yang pertama sekali, uh -huh. aa, perlu berjumpa dengan ahli tersebut okay. dan kita menegur dengan berhemah. Uh -huh. Jangan terbuka-bukalah. Okay. Perlu berjumpa secara bersemuka. Uh -huh. Dan yang kedua, jika anda tidak memainkan peranan uh -huh. sebagai pengerusi kehadiran uh -huh. ahli persatuan, Uh, kehadiran ahli persatuan akan semakin merosot. Okay. Jadi itu yang uh, untuk yang pertama langsung saya. Yang pertama. Uh -huh. Okey, seterusnya. Yang kedua tadi, um implikasi. Implikasi dia. Uh, saya buat sebab dia lima markah. Mm -hmm. Jadi kita kena panjang jawapan dia. Okay. Jadi contohnya jika anda tidak memainkan peranan sebagai pengerusi, mm -hmm. kehadiran ahli persatuan akan semakin merosot. Itu isi yang pertama. Okay. Apa huraian dia? perkara ini akan menyebabkan aktiviti persatuan tidak dapat dijalankan seperti yang dirancang mm -hmm. kerana kekurangan ahli okay. dan yang seterusnya segala perancangan persatuan akan tergendala mm -hmm. bahkan kerana tergendala kerana masalah yang dihadapi dalam persatuan oleh itu kesimpulan dia pentingnya peranan seorang ketua yang bertanggungjawab dalam menggerakkan sesebuah organisasi persatuan di sekolah okey baiklah mm -hmm. kita semak jawapan syafika baik jadi ada tak jawapannya berjumpa ahli tersebut yang menegur dengan berhemah okey uh -huh. selepas dengar ayat yang Syafiqah sebut tadi maka ustazah berikan markah kepada Syafiqa uh -huh. baik seterusnya jika Anas tidak memainkan peranan sebagai pengerusi kehadiran ahli persatuan akan semakin merosot. Okey, ini adalah isinya. Tadi sudah dengar jawapan daripada Syafika. Uh -huh. Baik, perkara ini akan menyebabkan aktiviti persatuan tidak dapat dijalankan seperti yang dirancang kerana uh -huh. kekurangan ahli. Uh -huh. Baik, jadi ada juga sudah dengar segala perancangan persatuan akan tergendala kerana masalah yang dihadapi dalam persatuan. Oleh itu, pentingnya peranan seorang ketua yang bertanggungjawab dalam menggerakkan sesebuah organisasi persatuan di sekolah. Jadi, kat sini Syafiqah dah dapat satu markah, kat sini Syafiqah dah dapat lima markah. Jumlah keseluruhan adalah enam per enam. Baiklah. Bagus. Okey, Ustaz. Ustaz okay. nak bagi ganjaran okay. ke satu? Ah, Ambil lah. Okey, silakan. Boleh, Ustaz? Ah, lupa pula Ustaz ah. nak bagi. Ustaz nak bagi satu, Ustaz? Ah, bagi satu. Okey. Terima kasih, Ustaz. Okey, Ustaz. Okay. Ustaz. Baiklah. Sekarang ni kita nak menganalisis situasi. Okey, analisis situasi berikut dan nyatakan tindakan yang perlu dilaksanakan untuk merealisasikan takbir urus Islam dalam sesebuah organisasi. Baik, situasi yang pertama, Dr. Wijdan merupakan seorang ketua jabatan di sebuah hospital. Bagi memastikan dirinya menjadi seorang ketua yang baik, nyatakan empat ciri pentadbir yang perlu dihayati oleh beliau. Jadi, kita sama-sama perhatikan jawapan Syafiqah. Uh -huh. Jadi, Ustazah dah sediakan jawapan. Jadi, mulakan dengan menulis jawapan empat ciri tersebut ialah, iaitu ciri yang merujuk kepada Dr. Wijdan tadi. Uh -huh. Iaitu yang pertama... Seseorang yang beriman dan bertakwa. Okey, betul. Yang kedua melaksanakan amanah. Yeah. Yang ketiga adalah ikhlas, ikhlas. dalam pekerjaan mm -hmm. dan yang keempat mempunyai nilai integriti. Okey mm -hmm. baiklah jadi ini adalah di antara empat ciri yang ada pada seorang ketua jabatan. Jadi sekiranya anak murid menyenaraikan menyenaraikan lagi ciri-ciri yang lain yang berkenaan dengan ciri seorang ketua jabatan, mm -hmm. maka jawapan tersebut diterima sekiranya munasabah. Hmm. Baik. Okey. okey, Susah. Susah. Kiranya uh, untuk topik kita pada hari ini mudah-mudahan memberikan manfaat dan pencerahan kepada semua yang mendengar. Jadi Ustazah, uh, sebagai rumusan Ustazah, hmm. mungkin ada rumusan yang ringkas untuk topik kita? Baik, jadi hmm. takbir urus dalam sebuah organisasi itu sangat penting untuk memastikan kelancaran pengurusan organisasi kita. Hmm. Jadi walau apa pun kita berbaliklah kepada Al-Quran dan As-Sunnah dan juga menjadi seorang yang beramanah ketika menjalankan tanggungjawab yang diberikan. Baik, Ustazah. Bagaimana dengan prestasi keseluruhan saya pada hari ini, Ustazah? Okay. Pada penilaian Ustazah, Syafiqah sangat cemerlang pada hari ini. Okay. kerana dapat menjawab soalan dengan tepat. Baik, berdasarkan hara... apa yang Ustazah dah ajar pada hari ini? Baik harapnya murid-murid kat rumah pun boleh faham dan juga menghafal ataupun ingat apa yang dikongsikan oleh Ustazah kita pada hari ini. Ustazah, um, bagaimana pula kalau contoh murid-murid kita nak cari sumber rujukan? Baiklah, sumber rujukan boleh didapati di Pelantar 5 KPM. Mm -hmm. Planta ada 5 KPM. Jadi terima kasih Ustazah atas perkongsian yang diberikan pada hari ini berkenaan dengan pengamalan tadbir urus Islam dalam kehidupan. Yeah. Dan terima kasih juga kepada semua murid-murid dan semua penonton yang menonton kami hingga ke hujung siaran. Insyaallah kita berjumpa lagi di lain hari. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.